bertitik tolak daripada keinsafan, kesedaran untuk membincangkan masa depan sebuah institusi orang Melayu yang telah ditubuhkan semenjak tahun 1956. Tokoh yang bertanggungjawab menubuhkan Pelda Kelahiran Tun Abdul Razak dengan matlamat menyusun semula masyarakat dan membasmi kemiskinan, dan di belakang terdapat arkitek terdiri daripada para teknokrat Melayu antaranya Tan Sri Taib Andap, Yang Mulia Raja Alias. Yang mereka-mereka ini bertanggungjawab bersama dengan Tun Abdul Razak yang kemudiannya diikuti oleh Yang Berhormat Mulia Tun Razali Hamzah pada sekitar tahun 70-an. Pelda telah berkembang daripada hutan belantara, kini memiliki 317 tanah rancangan Pelda kecuali di Pulau Pinang dan Sarawak, yang menempatkan 112,635 orang pemeroka di seluruh negara, dengan negeri Pahang, negeri Johor, negeri Sembilan merupakan kelompok peneroka yang paling banyak di kalangan negeri-negeri yang telah mewujudkan institusinya. Saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri yang sudi untuk hadir, walaupun beliau memaklumkan kepada saudara Nasai dan saya bahawa mungkin beliau tidak mempunyai maklumat yang secukupnya mengenai Pelda, tetapi dia bisik kepada saya tadi dia akan menyentuh dalam konteks agenda Melayu daripada sejarah beliau sebagai tokoh Melayu sehingga menjadi Menteri Kabinet, dan hari ini beliau menjadi timbalan Presiden Amanah. Dan mungkin apakah pandangan beliau mengenai masa depan Pelda yang hari ini kita berdepan dengan cabaran. Bila mana cabaran terbesar yang kita hadapi bukanlah kerana Pelda ini diganggu oleh orang bukan Islam sebagaimana momokan. Kalau negara kita bertukar pemerintahan, maka orang Cina, orang bukan Islam, ia akan mengambil alih tampuk pemerintahan. Tetapi cabaran terbesar kita ialah mereka yang mengganggu gugat keutuhan, kestabilan, kemantapan Pelda yang ada pada ketika ini adalah orang yang seagama dan sebangsa dengan kita. Maknanya tidak timbul sama sekali faktor daripada orang bukan Islam. Tetapi halangan terbesar kita adalah terdiri daripada perompak dan penyamun yang mereka melihat, yang mereka memberi suatu fokus kepada Pelda kerana di sinilah letak segala-galanya. Ada tanah yang begitu luas, terdapat lebih kurang 905,000 hektar tanah yang merupakan institusi pembangunan tanah yang terbesar di dunia. Bukan sahaja di Malaysia, tapi di dunia. 508,000 hektar mempunyai peneroka di 317 tanah rancangan, manakala selebihnya dijadikan estate Pelda
atau aku yang dipanggil Felda Plantation. Yang Felda Plantation ini untuk pengetahuan para jemputan dan tuan-tuan sekalian, tanah Felda Plantation seluas 360 ribu hektar inilah yang bakal dicagarkan kepada Felda Global Venture, bukan untuk 2-3 tahun tapi dicagarkan selama 99 tahun. Tuan-tuan, puan-puan, para hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Pada 19 hari bulan April yang lalu, Koperasi Permodalan Felda KPF telah mengadakan mesyuarat agung khas. Mesyuarat agung khas ini dihadiri oleh lebih daripada 1,200 perwakilan yang kononnya mewakili koperasi-koperasi Felda seluruh negara dan juga mewakili individu-individu yang dipilih menjadi perwakilan. BGM atau mesyuarat agung khas ini diadakan di Dewan Perdana Felda untuk membincangkan proses penyenaraian Felda Global Venture ke Bursa Malaysia dan kaitannya dengan penyertaan KPF daripada 51% equity KPF dalam Felda Holding dan penglibatan tidak kurang daripada 11 anak syarikat di bawah Felda Holding yang paling berdaya maju. Melalui EGM ini dan laporan awal yang kita terima, EGM ini menimbulkan tanda tanya. Bukan sahaja menjadi tanda tanya kepada kita yang di luar daripada mereka yang hadir, tetapi menjadi tanda tanya kepada perwakilan-perwakilan yang datang. Kerana apa yang dibentangkan melalui usul yang dikemukakan bagi pihak KPF tidak sama dengan maksud yang dipahami oleh perwakilan-perwakilan. Sehingga saya difahamkan ada perwakilan yang membangkitkan soal-soal yang cukup mengelirukan, yang ia boleh memberi kesan mudarat kepada masa depan KPF selaku koperasi yang dianggap terbesar dalam negara kita, yang perolehan tahunan daripada KPF ini mencecah 12 bilion pada setiap tahun, yang mempunyai 220 ribu pemegang-pemegang saham. Dan daripada 220 ribu pemegang saham, terdapat tidak kurang daripada 66 orang daripada pemegang saham ini mempunyai saham maksimum dalam KPF, iaitu sebanyak RM250,000. Salah seorang yang berada dalam dewan ini iaitu saudara Tanggem daripada Felda Senayan. Beliau merupakan bekas tentera, anak penoga Felda Senayan. Saham beliau dan isteri serta adik-beradiknya saja telah mencecah RM1 juta. Merupakan pemegang saham yang terbesar dalam KPF. Tetapi beliau telah dihalau keluar beberapa bulan yang lalu oleh Tan Sri Isa Samad, pengurusi Felda yang bukan keluarga Felda, yang tidak mempunyai seinci pun tanah di Felda, dan saya dipahamkan hanya baru beberapa bulan disahkan menjadi ahli KPF dan sahamnya dalam KPF hanya RM200 sahaja. Orang yang mempunyai saham RM200 boleh menghalau orang yang mempunyai saham RM1 juta. Tuan-tuan, sidang hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Sebab itu,
saya ditemui dan dihubungi ekoran daripada EGM yang kononnya EGM itu boleh dikatakan 80% menyokong usul dan memberi mandat kepada lembaga pengarah KPF sebagai proses kepada sokongan penyenaraian Velda Global Venture melalui penyertaan equity mereka tentang apakah tindakan yang boleh dilakukan selepas daripada EGM berkenaan. Ia berhubung dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Ahmad Maslan, iaitu Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang menjaga Velda, kononnya dengan EGM berkenaan, peneroka-peneroka dan pemegang saham telah bersetuju dengan proses penyenaraian yang dijangka akan dimuktamadkan pada penghujung bulan Jun yang akan datang. Apakah yang patut dilakukan? Adakah 1,200 perwakilan dalam EGM mewakili kepentingan 220,000, termasuk dakwaan kononnya ada pengundi hantu dalam EGM berkenaan, termasuk ada dakwaan yang mengatakan bahawa pemilihan daripada perwakilan ke EGM itu tidak telus dan sebagainya. Untuk makluman, panel peguam yang mewakili Gerakan Selamatkan Velda yang diketuai oleh Tuan Haji Haris Abdullah yang ada di atas pentas ini sedang meneliti perkembangan ini, dan insyaAllah kita akan maklumkan termasuk kemungkinan suatu permohonan akan dilakukan untuk menghalang penyertaan KPF daripada disenaraikan bersama Velda Global Venture ke Bursa Malaysia. Perkara yang kedua yang saya nak sebut pada pagi ini, bila kita bercakap soal masa depan Velda, tentulah kita akan ingat menghargai pengorbanan dan perjuangan mereka-mereka yang terlibat dalam tempoh lebih daripada 55 tahun membangunkan Velda ini. Tentunya kita tidak lupa bagaimana Velda yang mula-mula dibuka pada tahun 1958, iaitulah Velda Lurah Bilut, terletak dalam Parlimen Bentong di negeri Pahang. Velda ini dibuka oleh lebih daripada 400 orang peneroka Velda, yang uniknya penerokanya terdiri daripada tiga kelompok kaum yang terbesar, iaitu Melayu, Cina dan India. Dan hari ini peneroka Velda Lurah Bilut yang masih hidup tidak lebih daripada 50 orang. Sebahagian besar di kalangan mereka telah meninggal dunia, anak penerokanya pun ada yang telah berusia 65 tahun. Itu yang berstatus anak peneroka. Inilah dia contoh lambang kegigihan daripada peneroka Velda Lurah Bilut, kerana ketika mereka datang, rumahnya tidak ada lagi. Ketika mereka datang, pokok getah pun tak ada lagi. Merekalah satu-satunya warga Velda datang dan ditempatkan di rumah panjang. Mereka inilah yang bergotong royong mendirikan rumah-rumah peneroka. Mereka inilah yang gigih kumpulan pertama dalam tempoh 3 bulan menyiapkan rumah, kemudiannya balik semula ambil anak isteri dan bergotong royong menanam benih getah, dan akhirnya terbukalah satu Velda di Malaysia sebagai sampel atau model
perda seluruh negara. Tuan-tuan, para hadirin hadirat yang dihormati sekalian, bermula daripada perda Lurah Bilun, perda berkembang di negeri Johor, ada perda Endau di Bersin, dibuka tahun 1959. Ada perda Taib Andak yang merupakan perda pertama ditanam dengan kelapa sawit di Gulai Johor, mengambil sempena nama Tan Sri Taib Andak yang membuka perda berkenaan bersama dengan Tun Abdul Razak yang datang untuk melakukan perasmian. Daripada perda Taib Andak berkembanglah di negeri Pahang, di negeri Johor, di negeri Kedah dan di seluruh negara termasuk di gugusan Sahabat dan Umas di negeri Sabah. Tuan-tuan, sidang perwakilan pemerhati dan juga tokoh-tokoh sekalian, saya nak sebut pada pagi ini bagaimana kegigihan dan pengorbanan warga Felda daripada zaman upah mereka RM2.90 satu hari. Satu hari RM2.90. Sebelum sistem blok atau dipanggil sebelum titik pulang modal, pendoka membayar hutang piutang. Daripada zaman tahun 70-an membayar hutang piutang, kumpulan pertama yang habis hutang di sekitar tahun 80-an, waktu itu hutangnya pada sekitar tidak lebih daripada 60,000 sahaja. Dan barang diingat, saya suka nak menegaskan, pendoka Felda tidaklah sebagaimana yang digembar-gemburkan mereka masuk Felda secara percuma. Betul tak tuan-tuan? Mereka bayar setiap bos yang dikeluarkan oleh kerajaan. Tanah yang mereka peroleh 10 ekar, rumah yang mereka duduki, hatta benih buah-buahan, benih durian, benih rambutan, cangkul, kapak, palang sebagai peralatan untuk mereka bekerja, disediakan pendoka membayarnya, hatta dikenakan interest atau bunganya, kita sebut riba 6.25%, yang tidak pernah diturunkan sampai sekarang, kekal dalam surat perjanjian antara pendoka dengan Felda 6.25%. Mereka bayar sekurang-kurangnya untuk tempoh 20 tahun lamanya. Bila mereka selesai bayar, pokok mereka diplanting semula, tanam semula. Untuk pengetahuan Tan Sri dan jemputan pada pagi ini, hari ini pendroka Felda diikat dengan perjanjian baru yang dipanggil perjanjian pengurusan tanam semula, dan ada di kalangan pendroka yang menangguh hutang kali yang kedua. Hutang kali pertama dah habis, mereka dapat hak milik. Hutang kali kedua ada di kalangan mereka, contohnya Felda Bukit Rokan Utara di Negeri Sembilan. Hutang tanam semula mereka, tuan-tuan, hari ini mencecah 157,000, tuan-tuan. Ini rekod yang tertinggi. 157,000 pokok kelapa sawit mereka baru berusia 1 tahun. Maknanya kalau nak tunggu hasil, tahun yang keempat adalah dijangkakan pendroka Felda Bukit Rokan Utara akan menanggung hutang sekurang-kurangnya RM200,000. Kalau usia mereka 65 tahun, untuk membayar RM200,000, mereka perlukan 50 tahun lagi untuk melangsaikan hutang mereka. Kalau panjang umur, umur mereka pada ketika itu hutang habis, umur mereka sekurang-kurangnya 120 tahun. Baru hutang itu boleh dilangsaikan. Inilah fenomena, inilah suasana. Apabila empunya hak milik,
peneroka Felda yang disebut kononnya sebagai masyarakat yang beruntung, masyarakat yang diberikan segala-galanya. Tiba-tiba hakikat sebenarnya masyarakat ini menanggung beban yang begitu tinggi. Bukan sahaja mereka menanggung beban kerana hutang-hutang yang berlanjutan, barangkali sampai mereka mati, barangkali berapa episod tempoh dan masa, tahun silih berganti, hutang mereka tak habis bayar. Tetapi juga mereka menghadapi dengan beban daripada penyelenggaraan kebun-kebun mereka yang tidak disempurnakan dengan baik. Sampai hari ini, untuk pengetahuan Tan Sri dan juga jemputan semua, penoka-penoka Felda masih bergelut dengan masalah kebun-kebun mereka yang tidak sempurna dan gagal diselenggara dengan baik. Mereka masih menghadapi dengan masalah harga ataupun kadar perahan grade kelapa sawit yang tidak dibayar dengan betul. Walaupun di bawah Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB, berdasarkan analisis makmal yang dibuat oleh peneroka, sepatutnya mereka boleh mendapat sekurang-kurangnya 26% kadar perahan. Tetapi rata-rata peneroka hanya mendapat pada kadar 18% atau 19% sahaja. Betul tak tuan-tuan? Sebab itu untuk pengetahuan Tan Sri, peneroka-peneroka yang PK ini, setelah mereka gagal berdiplomasi secara rundingan, perbincangan bertahun-tahun lamanya dengan pihak pengurusan untuk menyelesaikan masalah mereka, mereka terpaksa mengheret Felda ke muka pengadilan. Mereka saman, dan hari ini tuan-tuan, jumlah yang telah menyaman Felda kalau nak dihitung daripada penerokanya tidak kurang daripada 1,500 orang peneroka di seluruh negara dengan nilaian tuntutan tidak kurang daripada 1,000 juta ringgit atau 1 bilion yang kes pertama telah dimenangi, iaitu di Felda Kemahang 3, Tanah Merah Kelantan. Selama hampir 10 tahun mereka turun naik mahkamah, mahkamah telah mengesahkan perjuangan mereka dan mereka menang. Felda diarah bayar 11.7 juta kepada 354 orang anggota Felda di Kemahang 3, Tanah Merah, Kelantan. Dan disusuli daripada gugusan yang lain di Jengke, Serting, Bre dan sebagainya. Itu baru satu kes. Belum lagi kes tuntutan tanam semula. Mereka adalah peneroka Felda yang dipotong pada setiap bulan sekurang-kurangnya RM40 sebulan selama 20 tahun sebagai proses persediaan mereka untuk menghadapi tanam semula 20 tahun akan datang. Dah dipotong dah. Sampai masa apabila peneroka-peneroka Felda terlibat dengan tanam semula, terdapat sebahagian atau kira-kira 20,000 peneroka Felda yang enggan mengikuti proses tanam semula Felda. Mereka nak tuntut duit mereka sekurang-kurangnya 17,000 setiap seorang, mereka dinafikan. Mereka juga terpaksa heret Felda ke mahkamah. Sampai hari ini, kes-kes ini belum selesai sebahagian besarnya di peringkat perbicaraan mahkamah. Pihak Media Park melancarkan e-paper merupakan satu program baru dalam Media Park, asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.